penuh dengan konflik rumah tangga, pengkhianatan dan perjalanan mencari harga diri. Inilah dia bahagia yang tertangguh adaptasi daripada novel karya Risa Ahdia. Menjelang penghujung tahun, Astro terus konsisten menyajikan drama berkualiti tinggi yang benar-benar mengangkat konsep home of drama. Kali ini, menerusi kerjasama hebat antara penulis skrip terkenal Oka Aurora dan pengarah tersohor Osman Ali. Dengan ini, hadirlah sebuah adaptasi daripada novel popular karya Risa Ahdia yang pasti menyentuh hati penonton, iaitu drama Bahagia Yang Tertangguh. Drama terbitan i-Fame ini telah diarahkan oleh Osman Ali dengan skrip ditulis oleh Oka Aurora. Drama ini dibintangi oleh pelakon-pelakon hebat seperti Nat Zainal, Kamal Adli dan Izu Islam. Bahagia yang Tertangguh ialah drama terbaru di tahun 2025 yang mempunyai 28 episod kesemuanya. Drama ini sedang ditayangkan di slot mega drama Astro Ria bermula 17 November 2025. Setiap Isnin hingga Kamis jam 10 malam, drama ini telah menggantikan drama Mutiara dalam Debuan Kabus. Penonton juga boleh menontonnya secara on demand di Astro Go dan Suka. Drama ini juga diserikan dengan OST bertajuk Bahagia Yang Tertangguh, Nyanyian Syarul Kamal dan Zuana Zulmat ciptaan Azmi Saad dengan lirik oleh Azmi Saad dan Andi Sulaiman. Barisan pelakon hebat yang menjayakan drama ini terdiri daripada Nat Zainal sebagai Nurin Hana, Kamal Adli sebagai Armin dan Izu Islam sebagai Zakwan. Turut membantu menghidupkan cerita ini ialah pelakon berpengalaman seperti Rosita Cik Wan sebagai Juriah, Mimi Ernida sebagai Azrin Sofia, Riz Amin sebagai Saleh, Norin Iman sebagai Alia, Rosnah Johari sebagai Rahimah Muaz Fitri sebagai Encik Sufian Datin Seri Nina Jurin sebagai Datin Zaleha Yaya Mak Imbong sebagai Datin Mariam Natasha Sas sebagai Suraya dan ramai lagi Manakala watak kanak-kanak dibawakan oleh Adrian Martin sebagai Raikal dan Iqbal Rizki sebagai Fahri Berikut adalah serba sedikit sinopsis drama Bahagia Yang Tertangguh cerita ini berkisar tentang seorang wanita bernama Nurin Hana, lakulan Nat Zainal. Seorang isteri yang selama 8 tahun hidup dalam perkahwinan yang penuh toksik. Tetapi tetap bertahan kerana cinta dan harapan. Mak cuma nak ingatkan sehebat mana pun Hana kat luar sana. Kat rumah, Hana tetap seorang isteri. Kena jaga nama baik suami. Nurin Hana! Shepo! Lambat. Ana lupa. Lupa, lupa, lupa. Apa yang kamu ingat nak? Ha? Hana bukan sahaja menanggung suaminya, iaitu Zakwan, lakonan Izu Islam. Malah dia terpaksa memikul beban seluruh keluarga mertua. Dia dibuli kakak ipar, dihina, bahkan tidak pernah dibenarkan beraya di kampungnya sendiri. Semua dilakukan demi menjaga rumah tangga. Lebih menyedihkan, Zakuan sendiri seorang lelaki yang terlalu bergantung kepada keluarga yang tergolong dalam kategori adik kakak sanggup meminta sewa rumah mereka daripada isteri yang sudah membayar hampir semua perbelanjaan hidup mereka. Walaupun diperlakukan begitu, Hana tetap setia. Aku nak minta tolong hang bookingkan hotel tu lepas tu banyak sekali booking fee tu. Tak boleh. Nak guna duit lah Nak daftarkan mereka darjah satu tahun depan Allahu, aku cuma minta tolong hang bayarkan dulu. Lepas tu kalau kawan-kawan aku dah bayar bahagian depa, aku bayarlah balik dekat hang. Kami nak cari babysitter. Kesian Raika balik sekolah kena tunggu lama. Eh, hang tu mak. Tugas jaga anak tu lebih penting. Pasal apa nak letak tanggungjawab dekat orang lain? Hana kerja. Hana kerja, hana buat itu ini, mana ada masa? Nak kena kerja lah kan Nak tanggung pelajar anak Nak kena tanggung juga keluarga suami Tapi Kak Ju Tu Ada gelang tu Banyak tu Gunalah satu dua Gilah gadai ke apa Nanti kalau dah dapat duit tu Pergi lah tukar balik Boleh Hana tahu dia sendiri yang bodoh kerana masih bertahan dalam perkahwinan yang bahagianya sudah lama mati. Namun, dia memilih untuk kekal. Mungkin kerana cinta, mungkin juga kerana takut dipersalahkan manusia. Di mata orang luar, Hana kelihatan seperti seorang isteri yang sempurna. Namun, hakikatnya, dia hanyalah permaisuri yang kehilangan tahta dan raja. Yang tinggal cuma seorang suami yang boleh digelar sebagai suami boneka. Alhamdulillah, okey je dekat sini. Tak ada apa-apa pun Kenapa Mak? Mak Mak pernah dah Ha? Mak um, Nanti raya nanti Hanan dengan Raikan raya dengan Mak tau oh, Ya ke? Alhamdulillah Tapi lah no. Lalu rimat tak pernah salam Betul ke ni? Ada tak ada apa-apa masalah Okey apa Mak ni tak ada apalah Mak ni ada hati ke je tau Hana okey je dekat sini Tentang jangan jaga mak tau Kalau ada apa-apa Telefon mak je cepat Ya Okey Ma. mak InsyaAllah Nak jaga diri okey Rehatlah ya, mak Assalamualaikum Zakwan hanya berani dengan isterinya sahaja tetapi menjadi menikus apabila berdepan dengan kakaknya sendiri. Eh, tak payah masuk campur lah. Ni, hampir pergi berambil ke dapur. Ni masalah keluarga kami. Han Han Seri Zafan, bukan keluarga ke? Allahu nak drama pula kat sini. Aku di tengah borak dengan adik aku. Pasal kubur, arwah, mak dengan abah kami. Apa salah? Boleh pula duduk sini. Eh, Abang Saleh ni, dia lelaki. Hang tu betina. Dah pergi masuk buat kerja dapur, Hang. Kenapa oh, macam tu? Oh, sebab dah ambil tepung tak Oh minta okay minta. Macam tu ke? Haa.. Uh, Kak Ju Lain kali Kalau rasa kita bukan keluarga Kak Ju nanti jangan ambil-ambil handbag Hana eh Curi handbag Hana Jangan eh Sebab kita kan bukan keluarga Eh hey, Kak apa ni pasal handbag pula ni? ajar ambil kan Bila Hana kan Ha? Eh Ni ajar sikit bini Hana Kau ajar sangat Eh Tuduh-tuduh aku Tak ada bukti Eh dengar sikit Dia bukan pertama kali satu hal Lepas tu Tak payah bukti Dia dah post dah pun Dekat media sosial dia Dia post post dengan Bila Hana Nah Hana sudahlah Benda kecil je pun Jangan nak besar-besarkan Ini bukan benda kecil Ya Benda dah jadi besar Dia ada kunci rumah Dia boleh masuk suka hati Sekarang ni sesuka hati Dia pula ambil barang-barang anak Mana boleh Rumah tu rumah dia aku Ha? Apa dia? Kita datang nak ziarah kan? Bukannya bertekak macam ni Minta maaf sekarang Dengar cakap Zakuan Hang tu Dia tu imam hang Ya Perkahwinan mereka bukan dikawal oleh mertua Tetapi dikongkong sepenuhnya oleh kakak Ipar Bernama Juriah Lakonan Rosita Cik Wan Seorang wanita yang bersikap kuku besi Segala keputusan hidup Zakuan Semuanya ditentukan oleh Kak Juriah Hari demi hari, Hana dipinggirkan. Zakwan membawa masuk Kak Juriah sekeluarga tinggal bersama mereka. Tanpa meminta izin, tanpa berbincang, tanpa peduli perasaan Hana. Raka? Semua ada dekat sini. apa? Ya? Bila Kak Ju sampai? Oh, ni mulai hari ni kami satu family akan pindah duduk sini. Duduk rumah adik Kak Ju ni. Hah? Dan saat Jumat Hana Kuran. cuba membuka suara, Jumat ini jawapan Hana Zakuan yang dia terima. Jangan cakap pasal hak turin, Hana! Kau memang suka kan? Malu kan? Jatuhkan maruah aku depan kakak aku sendiri. Ini keputusan aku, Nurin Hana. Ikut perintah aku. Sebagai imam kau dalam rumah ni. Tolong tahan sikit dengan suami. Sejak hari itu, Hana tidak lagi dianggap isteri. Dia dijadikan hamba dalam rumah sendiri. Dia diam. Dia telan semua luka. Kerana dia tahu, dia tidak punya tempat lain untuk dituju. Bertahun-tahun dia bersabar Demi sebuah perkahwinan yang semakin hari Semakin membunuh hatinya Sehinggalah satu hari Muncul sebuah nama yang asing di telefon suaminya Kak Tipah Kerani Sesuatu yang lebih kejam Kak Tipah Daripada layanan Krani. iparnya Baby sayang Baby, dah berapa ni? Tak sampai-sampai lagi pun Siapa ni ya? Hana. Jangan main jawab je lah phone abang. Hal office kan confidential. Oh. Siapa pula dekat office yang berbaby baby baby ni? Kak Tipa kan ni. Dia ni memang orang asing. Semua orang pun dia panggil baby. Dia ni belum faham lagi budaya kita. Awak jangan nak overthinking sangat. Alah saya nak yang, yang bodoh macam ni. Zakwan mempunyai hubungan sulit dengan seorang wanita bernama Azrin Sofia lakonan Mimi Ernida Apa yang disangkakan sekadar staf pejabat rupanya seorang janda cantik Wanita yang telah curi-curi masuk ke dalam rumah tangga Hana Saat kebenaran terbongkar Azrin Sofia muncul dengan kata-kata penuh sinis dan penghinaan Azrin sendiri tanpa rasa bersalah berkata kepada Hana Aku tak tahulah setebal mana kulit muka kau ni, Hana. Ada suami, tapi suami nak pandang pun geli. Kau tahu sendiri, berbanding kau, dia lebih memilih aku. Malah kakak ipar kau pun bersekongkol dalam hubungan gelap kami ni. Jadi, di mana letaknya kedudukan kau sebagai isteri? Saat itu, Hana bukan sahaja dikianati suami. Tetapi dihina sebagai seorang wanita. Dan ketika dia cuba melawan nasib, dia dihalau pula dari rumahnya sendiri. Inilah ancaman yang dia terima pula. Pergilah. Tuntutlah apa yang kau mahu. Tapi jangan lupa, zakuan tu siapa? Sekali kau tuntut, beribu kali dia akan susahkan hidup kau. Kalau kau rasa kau mampu kehilangan Raikal, kau buatlah hana aku nak tengok sejauh mana kau boleh bertahan ancaman itu bukan main-main kerana satu-satunya kekuatan hana hanyalah anaknya raikal namun pada satu tahap kesetiaan yang dianggap murah akan mengajar seseorang untuk berhenti menjadi mangsa dan akhirnya Hana memilih untuk pergi. Dia meninggalkan rumah itu. Dia meninggalkan perkahwinan itu. Dia meninggalkan segala yang pernah dia bina dengan air mata sendiri. Namun, penderitaan Hana tidak berhenti di situ. Walaupun dia sudah pergi, Zakuan masih tidak jemu untuk menyusahkan hidupnya. kakak Dengan sisa kekuatan yang dia ada, Hana meluahkan. Saya dah tak ada apa nak dikorbankan. Awak dah ambil semuanya. Tapi kenapa sampai sekarang awak masih nak susahkan hidup saya? Dalam fasa paling sukar dalam hidupnya, di saat itulah muncul seorang jirannya bernama Armin. Lakonan Kamal Adli saya suka kan awak. Saya bukan setakat suka je tapi saya sayang kan awak. Tolonglah sekarang cuba bagi peluang untuk saya tinggal kat dalam hati awak. Saya tahu sekarang ni awak tak perlu cakap apa. Tak payah. Okey, dengan dengan keadaan apa tengah jadi sekarang ni saya cuba nak awak tahu awak faham yang saya betul-betul serius dengan awak. Ayy. Armin tidak hanya hadir sebagai penyelamat tetapi sebagai manusia yang ikhlas memahami sebagai lelaki yang melihat nilai Hana yang selama ini tidak dihargai. Armin memberi ruang untuk Hana bernafas semula. Armin hadir ketika Hana berada di titik paling rendah dalam hidupnya. Ketika jiwanya kosong ketika hatinya hancur ketika hidupnya terasa tidak lagi bernilai dan buat pertama kali ada seorang lelaki berkata kepada Hana saya tahu saya bukan lelaki pertama dalam hidup Hana saya juga tahu hati Hana dah teruk terluka tapi percayalah walaupun saya bukan doktor saya ada ubat paling mujarab untuk sembuhkan hati Hana dia hadir dengan kelembutan, kesabaran dan kesungguhan untuk menjadi tempat Hana bersandar. Keikhlasan Armin membuat Hana kembali rasa bahawa dia sebenarnya layak dicintai dengan betul. Buat pertama kali juga, Hana terasa dihargai sebagai seorang wanita, bukan sekadar seorang isteri yang dimanipulasi. Namun, bahagia itu tidak pernah datang tanpa ujian. Cinta yang baru berputih itu mula disakiti oleh sebuah kenyataan pahit. Ada seseorang yang menjadi penghalang terbesar dalam hidup Armin. Dan orang itu... Ialah syurga Armin sendiri. Bagi peluang pada Armin Untuk Armin buat pilihan Armin sendiri Armin sekarang cuma perlukan restu pada Umi je Siapa pilihan Armin? Ha? Janda anak satu tu? No Ya yeah. Mungkin anggapan Umi pasal Suraya tu salah Tapi insting Umi pasal Hana tak salah Umi please Umi ambil peluang Untuk kenal dengan Hana atau lebih dekat Dan Umi akan faham Betapa baiknya dia Umi membiarkan fall dengan peribadi dia Dengan sifat dia Sama macam mana Armin boleh jatuh cinta dengan dia, Umi I'm sorry, Armin Kalau dengan dia Umi takkan restu Sebaik Hana mula menemui kekuatan baru, Zakuan kembali muncul. Kehilangan Hana membuatkan hidup Zakuan terasa kosong. Penyesalan dan rasa bersalah menghantui hari-harinya. Dia mahu rujuk semula. Kononnya demi anak mereka. Tapi sebenarnya kerana dia sedar betapa besar pengorbanan Hana selama ini. Dia nak panggil macam tu. Dah pesan banyak kali pun dia nak juga nak cakap apa lagi? Ya abang kenapa tahu? Hana tu janda. Jagalah kelakuan tu sikit. Kalau orang luar je kan jigan semua nampak apa apa dia orang cakap. Hmm. Apa yang dia orang nak cakap? Lagi satu, title janda tu siapa yang hadiahkan? Bukan kau ke? Alah, awak nak bercakap apalah sangat bukan aku berpeluk bercium dengan dia pun. Cermin di situ sikit. Depan mata anak. Depan mata anak sendiri, anak kandung sendiri. Panggil orang lain, Papa. Apa ni belum mati tau mana? Hmm. Nak kisah apa? Budak tu dah daging abah dia. Tak payah nak takut sangat. Okey, okey. Okey, abang minta maaf. Ha. Tak abang rasa dah sampai masa ni kot. Kita bincang hal kita ni dengan serius. Nak bincang apa? Apa benda lagi nak bincang? Ha? Anak tak perasan kau? Hadirnya Armin dalam hidup anak ni. Cuma bawa malam kebelakangan ni Macam-macam benda ni boleh teruk jadi ke Ana. Ni Raikal kena buli Hana sendiri kena serang Ni Armin tu Cuma bawa sial dalam hidup Ana. Tahu tak? Masalah Kau Kalau bab menggaslight orang Bab apa menuduh orang Bab me manipulate memang nombor satu kan? Tak, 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 tak. Hmm? Mungkin dulu Ana rasa abang macam tu Tapi tak Abang, abang bukan nak gaslight Abang bukan nak manipulate ini benda jadi depan mata Apa duk perhatikan Hana tak? Apa cuma risau Itu aja. Sebab bila Hana nak Biar ya, diri Hana jadi macam ni Nak bahayakan nyawa Mak Nyawa Raikal Sebab tu abang rasa sepatutnya kita Kita rujuk je InsyaAllah Hana Dengan Raikal Selamat bawa jaga anak bang. Insyaallah aku rasa tak lama lagi dia akan bertahalik aku kau nak rujuk balik dengan Hana tu kau tak kesian ke kat dia tak boleh kesian lah. semua benda ni jadi kat dia apa? bukan sebab aku bukan aku tak nak dia. ni bukan sebab kau nak kikis lagi duit dia kan apa benda ni ha? kikis apa Tak dia duit sekarang ha? dia kerja tetap pun tak ada aku cuma tak nak dia kahwin dengan palet bodoh tu je anak aku tu ada bapa lagi ni masih hidup lagi tau bapa aku ni tapi persoalannya lukanya terlalu dalam luka yang dibina selama bertahun-tahun bukan mudah untuk dipadam kini Hana berada di persimpangan hidup yang paling getir kembali kepada lelaki yang telah menghancurkannya. Menerima cinta baru yang masih dipenuhi duri atau memilih untuk hidup sendiri demi menjaga hati yang telah banyak terluka. Bahagia yang tertangguh bukan sekadar kisah cinta. Ia adalah cerita tentang pengorbanan seorang wanita, pengkhianatan seorang lelaki dan perjuangan untuk mendapat kembali harga diri kerana dalam dunia ini ada bahagia yang tidak datang bila kita mahu tetapi hanya hadir setelah kita cukup kuat untuk memperjuangkannya inilah titik permulaan perjalanan baru seorang wanita mencari maruah dan kebahagiaan yang lama dikuburkan. Drama ini membawa penonton masuk ke dilema paling berat dalam hidup Hana. Dia kini berada di persimpangan sama ada kembali kepada Zakuan, lelaki yang pernah menghancurkan seluruh hatinya, menerima Armin yang hadir membawa sinar baru dan menghormatinya sepenuh jiwa, atau memilih hidup sendiri demi memelihara hati yang sudah terlalu banyak terluka. Drama ini bukan sekadar kisah cinta. Ia adalah kisah wanita yang bangkit dari pengkhianatan, belajar untuk menghargai diri sendiri dan memahami bahawa bahagia bukan sesuatu yang diberi orang, bahagia adalah sesuatu yang kita perjuangkan untuk diri kita sendiri. Bagi peminat drama Melayu, seperti biasalah, jangan lupa untuk menonton drama penuh emosi ini di slot Mega Drama Estoria bermula 17 November 2025 setiap Isnin hingga Khamis jam 10 malam di rangkaian slot Mega Drama Estoria. Anda juga boleh menontonnya secara on demand di Astro Go dan Soka. Jangan lepaskan peluang untuk menonton sebuah drama sara emosi ini yang pasti meninggalkan kesan mendalam di hati penonton. Selamat menonton. Jangan lupa support channel ini dan untuk tidak terlepas video-video terbaru, anda dialu-alukan untuk subscribe channel ini dan klik sekali tombol loceng untuk mendapatkan notifikasi terkini terus kepada anda. Jika anda sukakan video ini, sila like, komen dan share. Terima kasih kerana mengikuti di channel ini.